Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh to all my students. Okay, today we are going to continue our lessons chapter 1 Redox equilibrium for subtopic 1.3 voltic cell. Alright. So in Malay voltic cell is known as cell kimia. Alright. So uh, basically this is the voltic cell example of voltic cell uh, produced from the potatoes as a source of electricity. Jadi awak tengok di sini. Uh, apa nama ni uh, voltik saya yang kita buat daripada menggunakan apa ni ubi kentang jadi daripada proses daripada setup ni kita boleh produce uh, electricity di sini awak tengok mentol ni menyala uh, bermakna sel ni berfungsi lah voltik sel ni jadi kita akan uh, tengok, go through secara detail What is the process occur in the In this reaction Okay, so do you know when that when two different piece of metal, ha, jadi di sini awak tengok two different piece of metal. Okay, ini ha, punya elektrod kita panggil metal yang berbeza logam berbeza ha, inserted into potato sangat ha, dicucuk dimasukkan dalam potato and electrical energy is generated. Ha, terhasilnya tenaga elektrik. Uh, jadi apa, apa bukti dia kita boleh tengok metode yang menyala. berapa banyak adalah berlaku reaction dalam ni yang menghasilkan tenaga elektrik disebabkan oleh uh, dalam ni dalam potato ni ada elektrolit okey uh, apa itu elektrolit nanti kita tengok lagi dalam sub topik 1.4 so basically elektrolit uh, ni ada dua elektrolit and non elektrolit sekiranya dia boleh mengal, mengalihkan arus elektrik. sekiranya ikan conduct electricity kita panggil dia electrolyte dan sekiranya dia tidak boleh cannot conduct electricity kita panggil dia non electrolyte details nanti kita akan belajar 1.4 okey sekarang kita tengok dulu what is voltaic cell what is simple chemical cell ataupun voltic cell eh okey when two different metal plates okey apabila dua kepingan logam yang berbeza adip di direndam into electrolyte and connected with connecting wire. Jadi ni gambar dia contohnya simple voltaic cell ataupun chemical cell. Uh, two different metal. Contoh di sini adalah magnesium metal and copper metal. Jadi dua logam berbeza dip into electrolyte. Nah, electrolyte dia adalah copper to chloride solution. Jadi electrolyte ni sejenis solution. Solution yang mengandungi ions dan boleh mengalirkan arus elektrik. Aa, jadi banyaklah di, ada electrolyte kita boleh guna Replace any salts lah Usually ionic compound Okay Alright and connected with connecting wire aa, Yang disambungkan Okay dua metal tadi yang disambungkan Menggunakan connecting wire Wire penyambung Okay and this ini diwakilkan oleh aa, benda ni lah Straight line ni Okay also known as voltic cell ataupun galvanic cell nama lain untuk voltic ataupun simple chemical cell ni adalah voltic cell ataupun galvanic cell Nama orang benda yang sama saja nama berbeza okey so in this cell it converts chemical energy tenaga kimia itu electrical energy. Jadi maksudnya tindak balas berlaku aa, di antara elektrod ni dengan electrolyte, tindak balas kimia berlaku and then dia convert daripada tindak balas tersebut menghasilkan electrical energy. Aa, menghasilkan electrical energy ni kita rekod dia menggunakan voltmeter ataupun kalau case tadi kita guna kita guna mentol. Lah. Mentol ni menyala. Bagaimana adalah tindak balas berlaku dia menghasilkan electrical energy. Kalau guna voltmeter, nanti pada voltmeter ni akan ada reading lah berapa dia punya bacaan voltmeter. Okay. <coughs> A redox reaction occurs in the cell that causes the flow of electron. Jadi di sini apa yang jawabkan tu menyala galvanometer, sorry, voltmeter ni deflects. Okay, disebabkan adanya flow of electron. Nah, you tengok E ni bermakna electron. Uh, disebabkan adanya pengaliran elektron, jadi benda ini ditek, didetek, dikesan oleh voltmeter. So the potential difference detected by the voltmeter indicates the presence of electric current. Okay, jadi uh, biasa upaya yang terhasil di antara dua metal ni, okay, dikesan menggunakan voltmeter. Uh, sekiranya ada deflection of the voltmeter. So there is the presence of electric current. So there is a reaction occur in the uh, cell. Alright. Okay, this is the real gambar lah eh, uh, macam mana uh, voltage cell ni. Ah. So, this one is one of brown, ni, copper metal, copper plate. Okay, ah, this one is zinc ke magnesium ke any metal lah, we can use, we can replace ah eh, untuk produce voltage cell. Alright, connected by connecting wire ni, and then this one is voltmeter. Ah, ni digital voltmeter eh, dia ada reading Uh, digital okey nombor digit ha, kalau yang band yang lama punya yang guna jarum tu ha itu kita panggil ha, dia, dia akan deflect ha, deflect okey terpesong okey this is the process okey ataupun dia punya basic yang awak kena faham dalam voltic cell alright so figure show sure example of simple chemical cell atau voltic cell for pair of metal which is magnesium dengan dengan copper jadi antara dua metal ni uh, antara uh, plate ni dia mesti dua metal berbeza. Jadi you can use any metal yang kita dah belajar. Uh, dia dalam uh, kita punya standard potential electric, tu kan list of metal banyak kan. Uh, jadi you can choose any lah nanti, nanti you akan dapat reading yang berbeza-beza. Okey so proceed di sini. The E not value of the magnesium is more negative. Therefore the magnesium will become negative terminal. Ada nah, sel ni dia ada negatif terminal, dia ada positif terminal. So di terminal ni akan berlaku proses ada oxidation, ada reduction. Jadi di sini you kena tahu siapa nak jadi negatif terminal, siapa nak jadi positif terminal. Jadi di sini dia cakap prinsipnya ini kena kita kena terima, kita kena faham, kita kena uh, ingat. Okey, jadi yang more negatif inok value dia akan jadi negatif terminal. Lah like, very easy. So nak tahu macam mana nilai inok value ambil daripada standard potential electrode dalam buku teks. Okey, di sini contoh dia bagi antara copper dengan magnesium. Jadi, copper Cu2+, daripada standard potential uh, electrode, kita dapat positif 0.34 volt. Manakala untuk magnesium, kita dapat inok value dia negatif 238. Jadi, bermakna yang magnesium ni more electro, sorry, more negative. That's why dia cakap tadi more negative inok value dia. Jadi, dia akan jadi negative terminal. So pada negatif terminal, since dia value dia more negatif, dia akan bertindak sebagai anode. Okey. Ha, nama lain untuk negatif terminal ni adalah anode. Okey. Jadi proses apa berlaku pada anode? Dia dah cakap tadi, the is process oxidation. Okey, cara nak ingat dia ingat anode. A N from anode, O X from oxidation. Jadi kita combine dia jadi anode. Jadi, pada anode, berlaku proses oxidation. Okay, what is the oxidation? Kita dah belajar masa 1.1. Definition of oxidation is the process where the gain of, sorry, the donate or loss of electron. Okay, siapa yang loss of electron? Jadi, di sini adalah magnesium lah. Sebab nilai dia tadi, dia adalah more negatif kan. Jadi, magnesium atom. Jadi, magnesium ions. That's why nama dia oxidation. And then dia lose electron. Ataupun kita panggil ni reaction ni ionization. Ionization. penionan Iaitu daripada atom. Dia jadi ion. Daripada magnesium. Atom solid ini. Dia akan jadi ion. Magnesium ions. Dia akan dissolve. Ha, magnesium ni nanti. Plate ni. Kepingan logam ni. Dia akan jadi makin nipis. Terhakis. Untuk jadi apa? Dari atom. Dia jadi ions. Ha, dia akan dissolve dalam ni nanti. Dia akan jadi Mg2+. Okay. Sekejap so, lagi cikgu akan tunjuk lagi example okay, Untuk you tengok lagi ni Alright Jadi you tengok di sini okay, Daripada okay, Tengok equation dia Ay, right, Kenapa mg dari mg2 plus Sedangkan daripada uh, apa nama uh, Standard potential electrode Dia mg2 plus Dia jadi mg Kan uh, okay. Jadi di sini kita kena ingat balik apa nama ni? Standard electrode potential disusun mengikut reduction reaction dah. Eh. Okey, reduction reaction bermakna okey. Reduction reaction is the process gain of electron daripada ion dia jadi atom. Jadi, dalam sel kita sekarang, okey, negatif terminal anode dia mesti wajib berlaku proses oxidation iaitu daripada atom mesti jadi ion. Yaitu elektron ni mesti akan jadi nipis pada anode sebab dia akan oxidize. Jadi daripada equation sini dia macam terbalikkan saja. Kan re, apa ni? Oxidation ke reduction kan proses yang terbalik. Okey, jadi pada mana daripada atom dia jadi ion. Ha, convert saja equation ni. Yang ini tertukar jadi Mg2+ plus, plus 2E. Tengok you tengok anak panah ni. Ha okey, ha, dia ada dua hala, alright. Jadi dia boleh jadi dua-dua proses ni bermakna. Dia boleh jadi oxidation, ia boleh jadi reduction Ingat dalam standard electrode potential Table tu memang semua diletak dalam keadaan reduction Okey, jadi kita yang kena decide Since magnesium ni adalah more negatif dalam cell voltik ni Dia kena jadi proses oxidation So, bila oxidation, ambil yang sebelah sini Dari Mg, dari atom, dia convert jadi ion Dari atom, Mg convert jadi ion Okey, ha, ni you kena tahu, ini memang rule dia Okey Ha, ni standard electric potential, ha, ni ada value dia untuk you compare benda ni, you tak payah hafal lah, you kena tahu nak guna sahaja. Dia akan bagi dalam exam nanti. Okay, so dalam ni banyaklah metal, metal, metal. Jadi you tengok tengoklah selu you, dia guna metal apa. Ha, depends pada soalan nanti. Alright. Manakala kita tengok dah selesai pada negative terminal, another terminal is positive terminal iaitu copper plate. Okey, so inner value must be more positive. Okey, jadi kita tengok copper plus 0.34, right? Ha, jadi, dia more positive compared to magnesium tadi. Alright, so positive terminal is known as cathode. Okey, proses berlaku pada cathode is the reduction. Jadi, cara nak ingat cat red, ha, kucing merah ni, cathode reduction. Okay, what's the process of reduction? It's the process where the gain of electron. Okay, jadi di sini, okay, cuba tengok. Okay, so the process reduction, dia mesti from ions gain electron to form atom. Jadi di sini, kalau awak tengok, okay, ions, ions ni berada di mana? Berada dalam electrolyte ni. Okey, dalam elektrolit ni ada ion Cu2+, copper 2+, sebab dia guna copper chloride. Jadi, copper chloride ni ionic compound. Ni formula dia, CuCl2. Jadi, dalam ni ada ion Cu2+, dengan ion Cl-. Jadi, proses di sini untuk reduction dia kena gain elektron iaitu ion yang akan dinyah cas. Okey, kalau pada positif terminal tadi, sorry negatif terminal tadi, you panggil dia proses ionization untuk oxidation, iaitu daripada atom jadi ion. Pada positif terminal, dia terbalik daripada ion dia jadi atom. Ni kita panggil proses discharge. Nyah cas, buang cas jadi atom. Nama pun nyah nyah maknanya buang. Buang apa? Buang ion ni jadi atom. Tak ada dah charge. Okey. Ha, ni you kena ingat. Jadi nak discharge apa? Mestilah benda yang bercas. Jadi yang bercas mestilah anion ion atau cat ion. Tak bolehlah si U metal ni. Jadi pada copper plate nanti tidak akan uh, copper plate tidak akan berlaku tindak balas. Dia tidak akan ionize. Yang akan berlaku reaction adalah pada ions yang ada dalam solution ni, dalam electrolyte ni. So kena tahu ions apa present dalam elektrolit. Okey, so ion yang present sekarang adalah copper ions, chloride ions and another ions is H+ dengan OH- iaitu from water sebab dia solution. Jadi copper chloride ni kita dissolve in water. Ha, kita nak prepare dia kita kena larut dengan air. Jadi dalam air tu dah ada ions H+ dengan OH-. Satgi so, cikgu akan terangkan lagi detail mengenai proses kenapa Cu2+ ni dipilih. Okey. Alright. Jadi pada ingat pada positif terminal, the process is reduction. Okay, reduction is the gain of electron. Jadi electron duduk belah sini untuk form atom balik. Okay. Okay, ini di sini ya. Eh, cikgu terangkan proses tadi sambung balik reduction pada uh, katod ataupun positif terminal. Okay. Uh, dia kita kena tengok dia punya electrolyte dia. Okey, since sini dia guna copper to chloride solution, tengok cikgu gariskan ke solution bermakna dia tambah water. Okey, copper to chloride sejenis garam. Macam kat rumah kita, sodium chloride. Okey, uh, so dalam tu ada ions, uh, garam tu ada ion, Cu2+, dengan Cl-. Okey, so in order dia adalah, kalau kita tengok garam kat rumah kita, dia adalah solid. Uh, jadi, in order to make it solution, kita mesti dissolve in water, jadi kita pun tambah water. So kita pun kacau-kacau ha, Dia akan dissolve Bila dia dissolve Dalam tu dia jadi solution So dalam tu dah dalam de, Bila dia dah jadi solution Dia dah ada combination ions from water So ions from water ada dua Iaitu H plus dengan OH minus Jadi total dia Ions yang present dalam electrolyte ni sekarang ada empat Iaitu dua cation, dua anion Okay Okey, uh, cikgu sambung balik tadi. Cikgu stop kejap. Okey, jadi cikgu sambung balik pada uh, electrolyte tadi. Okey, so dalam electrolyte, copper to chloride, kita ada empat cat ions. Okey, sorry, empat ions iaitu dua cat ions, dua anions. Okey, so dari mana datangnya empat ni adalah dua uh, daripada copper chloride, dua lagi daripada air. Jadi, totalnya bila kita combine cat ions, H from. Water, Cu from copper to chloride. Menampakkan N-ion, negatively charged ion, chloride from uh, uh, copper chloride and OH hydroxide ion from uh, water. Jadi, apa pentingnya nak tahu uh, ket ion N-ion ni. Uh, nanti kita akan ma masuk 1.4, you akan guna lagi benda ni. Okey, untuk 1.3, you akan tengok mengenai ket ion dahulu. Okey, so ket ion, uh, kita akan guna dia untuk buat proses reduction iaitu discharge of cat ion yang berlaku pada positif terminal iaitu cathode. Jadi di sini ada dua cat ion iaitu H dengan Cu akan tetapi pada copper plate tu nanti dia akan pilih satu sahaja cat ion yang akan di discharge ataupun nyah charge. Okey. Jadi di sini antara H plus dengan Cu right. Jadi kita kena tengok dia punya nilai E not value juga. Jadi nak pilih siapa kena pilih yang more positif. Jadi that's why dia cakap refer to standard electrode potential antara Cu dengan H. Jadi kita tengok. Okey, kita tengok. Okey, Cu Cu 0.34, hydrogen, hydrogen, hydrogen ada di sini. Hydrogen is zero. Ha jadi Cu is more positif. That's why kita kena nyah cas Cu. Ataupun Cu2 plus ion yang akan dinyah cas untuk jadi Cu atom. Dari, eh, sorry, dari ion dia akan jadi atom. Jadi proses apa? Reduction. So, bila reduction kena gain elektron sebanyak 2 sebab dia 2 plus. Okay. Alright. So, apa berlaku di sini? Another thing is dia punya observation. Okay. Very important. Okay. So di sini daripada ions bermakna dari solution ions dia akan jadi atom. Ha, dia akan jadi solid. Atom ni adalah solid eh. Okey. Ha, jadi pada buka copper nanti akan ada bendakan berwarna solid solid pepejal eh. Solid a uh, butiran-butiran uh, solid akan melekat pada copper plate ni nanti yang berwarna copper is warna brown. Okey. Okey, so observation Mg plate pada negative terminal pada anode, Mg plate become diner sebab dia tadi oksidasi dari atom jadi ion gambaran dia dia lebih kurang macam ni ya okey cikgu tunjuk ada tadi okey ha ni this one ha nah, ni cikgu guna zinc okey ha nah, daripada ni ha ni gambaran dia, ni solid ni nah, ha ni zinc apa dia ionize dari atom dia ion jadi solution okey ha, dia akan jadi dia akan dissolve as a ions dalam ni nanti jadi zinc tu nanti you akan tengok ha, ataupun tadi kita guna magnesium tadi ha, dia akan nipis macam ni asal-asal dia macam ni size dia so after a reaction after 30 minutes ke sejam ke tengok dia akan makin menipis dia manakala belah Ketot, okay, ketot tadi belah copper ha, Dia tak akan jadi macam ni Sebab yang berlaku reaction adalah ions dia Ions dia daripada ion ini Akan jadi atom ha, Daripada solution tadi, dia akan jadi atom Atom berkata ketulan, you tengok ni ha, Ni ketod, asal dia macam ni Bila after reaction dia akan gemuk Become thicker, jadi pada pembukaan dia ni Macam ada ketulan-ketulan solid So ketulan solid tu adalah copper atom ni lah Okay, alright ha, Ini yang maksud dia eh, Gambar tadi Okay, ha, ni, Mg plate, uh, magnesium plate akan become thinner, semakin menipis. Manakala pada cathode, brown solid form at the surface of the copper electrode, macam gambar cikgu tunjuk tadi. Okay, alright. So, inference, okay, kita tengok untuk uh, negative terminal. Jadi, ah... Uh, inference ni ataupun kita bagi tahu produk apa terhasil pada uh, dia punya answer answer jawapan pada observation jadi kenapa dia become thinner? because mg ion is produced mg ion is produced you tengok bahagian produk okey manakala untuk copper what is the brown solid form uh, apakah uh, pejal yang berwarna perang terhasil tadi dia adalah copper atom produced. ingat eh pada observation kita bagi tahu color ataupun rupa dia kalau gas colorless bubble gas ke greenish gas ke yellow gas ke okey inference ini adalah jawapan kepada observation nama dia yang sebenar apa okey jadi overall equation okey ini kita combine kita combine dari negative terminal dengan positive terminal yang bahagian uh, reactant sebelah sini ka uh, sebelah produk sebelah kanan Okay, jadi di sini kita combine dia dua reaction sebelah reactant dia adalah mg dah habis sini bahagian reaction dia ada cu2+ Okay, and then produce produk produk sebelah sini mg sebelah sini ada cu sorry mg2+ sebelah sini cu okey jadi elektron tak ada eh, sebab kita cancel off Kenapa boleh cancel off? Sebab kiri ada dua, kanan pun ada dua. Okey, ini kanan pula ada dua, kiri pun ada dua. Jadi kita cancel off. Alright. Next is the flow of electron dalam voltaic cell uh, arah pergerakan elektron. Jadi di sini awak tengok arah pergerakan elektron. Istilah daripada yang release elektron, magnesium sebab magnesium oxidation. Oxidation is the process where the electron is donated ataupun uh, released elektron. Jadi Magnesium akan keluar, elektron, release elektron, donate, diberi pada koper. So, elektron bergerak daripada magnesium masuk dalam koper. Manakala, current, dia terbalik. Ha, daripada sini, dimasuk pergi magnesium. Okey, daripada cathode, masuk pergi N -node. Magnesium ni adalah N naught, negative terminal. Koper is a cathode, positive terminal. Okey, alright. Okay, next. Okay, from a simple voltaic cell, kita pergi kepada yang lebih uh, sophisticated, yang lagi canggih. Okay, kita combine two half cell with a different E not values, which is known as a Daniel cell. Okay, uh, dia sama juga. Prinsip yang sama, cuma tadi beza dia, dia guna satu solution. Kalau kalau apa nama? Kalau simple chemical cell, kalau voltaic dia akan guna dua solution berbeza dia akan separate dia. Okey, cara nak separate dia dia akan guna satu sama ada soft bridge ataupun dia akan guna porous pot. Okey, ha ini you tengok. Okey, orang-orang yang sama, elektrolit dia sama. Yang ni zinc, yang ni copper, yang ni pun zinc ni copper sama electrolyte dia, dia pisahkan macam ni. Okey, cuma beza dia, okey a Daniel cell is example of voltaic cell where zinc metal or copper metal are used as electrode sama juga dua-dua ni which are then deep into respective ionic solution okey dia celup dia rendam dalam uh, solution elektrolat yang mengandungi ions daripada logam elektrod dia. Contohnya, di sini digunakan logam dia sebagai zinc elektrod bermakna dia punya salt ataupun electrolyte dia, salt solution dia ataupun electrolyte mesti dia guna yang ada ion zinc. Jadi dia gunalah zinc sulfate, any soluble salt yang ada zinc ion sebab dia guna zinc electrolyte. Jadi contoh sini dia boleh guna zinc sulfate, zinc nitrate, zinc chloride as long as dia ada zinc ion. Okay. Whereas the second, uh, ni beza dia, dia, dia ada dua uh, electrolyte dipisahkan. Okey, manakala belah sini kita guna copper electrolyte, right? bermakna elekt Uh, salt solution dia ataupun electrolyte dia mesti ada copper. Jadi kita boleh guna copper sulfate, copper nitrate, copper chloride. Any soluble salt as long as soluble salt. Uh, and then kita pun connected dia by using salt bridge. Wajib ada ni untuk connect antara dua uh, solution ni. Okay, prinsip yang sama. Uh, tak nak guna salt bridge, we can use porous pot, pasu beliang. Okay. Uh, yang ni cuma guna satu yang ni cuma guna satu beaker tetapi dipisahkan menggunakan poros pot macam pasu berliang yang eh, nama dia ni berliang maknanya dia ada dia dia poros dia ada liang-liang uh, ada -liang. Uh, lubang-lubang halus sini bermakna ion still boleh the movement of ion still can occur. Alright. Uh, sama juga konsep dia. Ah uh, bermakna zinc electrode sini bermakna dalam poros pot ni kena isi larutan yang ada zinc sal, ya ada zinc ion. Jadi kita guna sini zinc sulfate tadi kan. Ha uh, Maksudnya di, di luar ni kita letak copper bermakna solution kat luar, ada kat luar ni mestilah copper solution, copper sulfate solution. Okay. So what is the function of salt bridge? ni kena tahu biasa dia akan tanya. Ingat ni dua style ni sama sahaja cara ni cuma beza je guna nak guna porous pot atau salt bridge. Prinsip dia sama macam simple chemical slide tadi. Okay, so the function of salt bridge... ...titi yang garam, imbeli ataupun porous pot... ...pasu berliang. Okay, first... ...to complete the circuit... ...by allowing the movement of ions. Okay, dia... ...mesti dia untuk melengkapkan litar... ...dengan membenarkan pergerakan ions... ...di antara dua solution. Jadi di sini walaupun nampak terpisah... ...tapi sebenarnya... ...the movement of ion masih lagi berlaku. Okay, sebab dia ada liang di sini. Eh, maka, this salt bridge... ...hadi sejenis garam. Biasanya potassium nitrate, nitrate salt. Okay, jadi di sini uh, ion ion still boleh bergerak di antara dua solution ni okey ha uh, tu maknanya dia complete the circuit by allowing the movement of ions another function is to separate two different electrolyte okey uh, inilah tadi dua electrolyte solution ni copper sulfate solution and zinc sulfate solution dua electrolyte berbeza jadi kita nak pisahkan dia kita guna porous pot ataupun salt bridge okey Alright, jadi sama juga prinsip tadi Nak tahu dia punya negatif positif Kita kena buat comparison Based on dia punya standard electric potential Jadi di sini okay, Dia guna zinc and copper Jadi ambil lah dia punya E0 value Zinc negatif 076 Manakala copper positif 034 Bermakna zinc more negative value Jadi zinc akan jadi terminal negatif Which is n Manakala copper akan jadi positif terminal Which is cathode So apa berlaku reaction dia Okay you kena buat half equation eh half equation pada anode ni kita panggil ni half equation pada cathode okey so apa berlaku uh, pada anode proses oxidation jadi daripada atom bermakna zinc zinc atom ni akan jadi ion so Zn atom jadi ion so plus 2 electron kenapa dia mesti dia oxidation dia must lose electron okey uh, dia akan terbaliklah daripada yang sini Okay, ingat ya, eh ya, daripada ni daripada standard elektrik potensial. dia disusun mengikut reduction kan ha yang yang ion duduk belah sini ha tetapi tak boleh ha, bila nak tahu dia punya reaction sebenar dalam sel tu dia adalah proses oxidation jadi kena terbalikkan dia daripada atom dia jadi zinc ion alright manakala untuk katod tak ada masalah katod berlaku proses reduction jadi reduction memang sudah sedi sudah sedia maklum dalam standard potential elektron diletak dalam Uh, bentuk reduction equation Jadi ambil direct saja. Jadi ion yang present dalam ni sama juga Cu2 plus dengan H plus okay. Jadi di sini dia pilih Cu2 plus Sebab apa? Sebab dia more positif Than H plus yang ada dalam ni Sama macam cikgu describe dalam cell, Simple vortex cell yang tadi okay. Jadi dia akan pilih Cu2 ions plus ion Plus 2 electron to produce copper atom Okey, overall ionic equation. Jadi, you tengok di sini, dua elektron. Sebelah sini pun dah dua elektron. Dah sama. Jadi, boleh directly cancel off sahaja. And then, tulis balik sahaja. Combine. Okey, belah reaktan. Eh, pada belah anode ada zinc. Belah reaktan pada katod ada Cu2+. Jadi, zinc tambah Cu2+. Produce. Tengok pula bahagian uh, produk. Jadi bilangan produk pada anode ada Zn2+, manakala dalam anode dan katod ada Cu. Jadi Zn2+, tambah dengan Cu. Jadi dapatlah dia punya overall. Okay, so electron will flow from anodes iaitu zinc electrode to copper electrode. Jadi apa tanda lah nak panah macam ni. Okay, naik sini, keluar, masuk sini, turun, terima. Kenalah dengan equation ni zinc elektrod tengok dia donate duduk belah sini kan elektron ni donate bagi pada siapa bagi pada copper elektron sini okey so apa berlaku elektron tu akan diterima oleh Cu2+ ion yang ada dalam ni dia buat apa dia uh, uh, reduce okey untuk jadi copper atom so nanti pada observation sini akan ada uh, brown solid juga yang ni pula akan menipis. alright Okay. So, from. Tak habis sikit lagi. Last one. Okay. From the diagram, uh, kita boleh convert dia into uh, cell notation. Okay. What is cell notation? Ah, ni rupa dia ni. Ah, ni rupa dia ni. So, ada belah kiri, ada belah kanan. Okay. Belah kiri kita akan letak enok iaitu elektrok dahulu. Lepas tu, letak palang electrolyte, iaitu sejenis ionic solution. Contoh dia tadi, Ha, antara zinc dengan copper ha zinc kan dia punya ion jadi electrolyte dia adalah zinc metal atom palang electrolyte dia adalah zinc sulfate ZnSO4 ha, sini palang 2 ha, ni bermakna salt bridge ataupun porous pot ada makna dia palang 2 bermakna salt bridge atau porous pot dipisahkan belah sini pula katot Okey, apa yang ada kat Satu ionic equation, satu lagi electrolyte. Jadi susunan dia you kena ikut, tak boleh letak sembarono. Ah, elektrod, dia dikapit elektrolit. Ah, elektrolit dahulu di sini. You kena copper sulfate, CuSO4 dan elektrod dia dia guna copper metal, Cu. Positif terminal. Okey. Contoh dia, ha nilah. Okey so Zn is a solid iaitu metal zinc electrode zinc Zn2+ kenapa Zn2+ sebab dia ions from sebab dia adalah solution so dia wujud as a Zn2+ jadi aq ni boleh aqueous solution koma ha, ni kena ikut tata cara menulis eh ya. 1 mol di m3 dia punya concentration of the solution ni ha, sebab dia solution mesti ada concentration jadi dia akan bagi dalam soalan lah nanti you akan tengok lah dalam dia punya explanation tu dia akan bagilah dia punya nilai ni okay second okey separated double double, uh, double palang ni okey salt bridge okey belah sini adalah uh equation sorry uh formula for electrolyte for the second electrolyte which is copper sulfate jadi dalam copper sulfate ada Cu2 plus ion Cu2 plus okey and then palang satu saja sini adalah electrode so electrode dia adalah copper metal jadi Cu solid all right Okay, from there we can calculate the nilai E not cell. So rumus ah ha, ini kena tahu mengira eh ya, kena ingat. Jadi rumus dia adalah E not cathode tolak E not anode. Jadi E not cathode cell kita tadi adalah a uh, daripada a uh, E not copper right. Jadi E not copper ambil daripada a uh, standard electrode standard electric potential. Okay, kita dapat 0.34 tolak dengan E not anode kita adalah zinc. Tengok standard electric potential. Zinc kita dapat negatif 0.76. Jadi yang letak dalam ni. Dia akan jadi tambah right sini. Negatif-negatif. Jadi akan dapat nilai 1.10 volt. Okay. Calculation ni very simple je. Just ikut dia punya rumus. And then cari daripada uh, standard electric potential. Okay. Okay. Do like this. Ha? Cikgu nak when in exam. Ataupun soalan lepas ni. You jawab. You buat table gini. Senang daripada you nak describe essay. Okay, ha, ni gambar tadi. Uh, ha, ni either one lah gambar you lukis, boleh pilih salah satu. Nak guna pora spot ataupun soft bridge. Kalau soalan minta soft bridge, kena lukis soft bridge. Kalau minta pora spot, you kena lukis yang guna pora spot. Ha, you tak boleh pilih lah. Kalau you tak cakap, tak apa. You can choose either one. Alright. Ha, jadi, uh, ha, cikgu simplify kembali ulang lagi sekali. Eh. Uh, ha, okay, so and not which is negative terminal adalah zinc reason dia kenapa inner value of zinc is more negative than copper jadi apa berlaku pada Zn uh, process oxidation iaitu what is oxidation ionization Ionize bermakna dari atom jadi ion nama ionization ni atom jadi ion so Zn atom Zn plate akan jadi Zn ion ionize jadi Zn2+ ion dalam ni okey reason dia kenapa because E not value of zinc is more negative than Cu that's why dia akan ionize dia akan oxidized alright so apa berlaku pada uh, zinc electrode akan become thinner akan akan jadi semakin nipis so apa yang telah berlaku kenapa jadi nipis because Zn2+ ion is produced alright manakala untuk bahagian katod okey uh, nya adalah copper reason because e not value of copper is more positive than zinc okey then apa berlaku pada pada katod is the process reduction cat red what is the process reduction is the discharge of cat ion jadi, cat ion yang produce dan ada dalam solution sekarang. Eh? Sebab dekat ion, dia kena ambil daripada solution. So, apa solution dia? Copper to sulfate. Jadi, copper to sulfate solution. Kita ada Cu2 plus ion daripada larutan ini dan kita ada H plus ions. Jadi, antara dua tu kita pilih yang mana more electro positive. Jadi, inox value of copper uh, is more, uh, ini you refer standard for electro potential. It's more positive, that's why kita akan nyahcah Cu2 plus. Tambah elektron. Ha, kenapa tambah elektron? Sebab reduction gain elektron to produce copper atom. So, since produce copper atom, jadi kita buat observation. Brown solid deposited at the cathode. Ataupun form at the cathode. Alright. So, apa itu brown solid? Ha, itu adalah dia punya inference. It's the copper metal produced. And the overall equation buat macam biasalah. Macam tadi, you combine belah uh, Belah reaktan dan belah produk. Ha, refer dua-dua. Half equation combine. Reaktan letak reaktan. Produk letak produk. Okey. Kena sama dia punya elektron. Kalau tak sama, you kena samakan dia. Contoh sini satu. Produk ni kena darab semua dua sini. Sini akan jadi dua. Sini akan jadi dua. Sini, jadi dua. sini jadi dua. So lepas tu baru boleh cancel. Baru you boleh uh, combine-kan dia. Sebenarnya belah sini akan jadi dua lah Cu sini. Nanti. Dan belah, -belah produk Cu dua sini. Kena letak dua juga. Itu example, eh Okey. And then you pun buatlah cell notation. Alright, ha, ni gambar tadi cikgu dah terangkan macam mana proses tu berlaku. Ha, macam mana di live meter dapat satu persatu kosong yang kita kira tadi kan. Okey, ha, macam mana ionization ingat daripada atom jadi ions. Atoms ni dia dissolve jadi ions. Ha, ni ionization pada anode iaitu proses oxidation. Ketot pula daripada ion. Ha, ion daripada sini dalam solution pergi dinyah cas menjadi atom ketulan-ketulan ni dia akan jadi makin tika okey ada brown solid okey warna ni depends daripada metal apa yang produce kalau copper kita tahu dia warna brown kalau selain pada copper usually dia warna uh, grey eh? grey grey metal okey ha, sini dia guna nitrate solution copper nitrate ha, sama je as long as ada copper okey Alright, so next example for calculation. Okay, uh, nak kira E naught selalu tadi ada ada rumus ketok tolak enak jadi you tengok nilai ni decide. siapa enak siapa ketok okey kena ingatlah salah satu pak cikgu cikgu ingat enak enak more negatif jadi mana lagi nemu negatif inilah kan ha jadi yang ini adalah enak yang ni adalah katod. Ha, jadi negatif 0.3 tolak-tolak dengan 0.25. Jadi akan dapat positif 0.12. Ingat eh, sign you kena letak. Kalau positif, kena letak positif. Jangan tak letak. Nanti kita tidak tahu dia punya ni. Wajib letak sign. Kalau negatif, letak negatif. Tak ada sign, salah. Okey, ni second equation. Nah, sama juga konsep dia tengok unit you know value mana more negatif. More negatif sebab dua-dua positif kan. Yang more negatif bermakna yang less positif lah. Ha, ini akan jadi more negative kan jadi anode. okey tolak tolak direct saja okey this is the experiment nanti kita akan buat okey Voltic cell ni banyak jenis kita boleh buat when kita replace uh, metal berbeza kita akan produce a different inox e cell put metal dia akan berbeza-beza nanti you akan tengok you akan manipulate. so experiment ni nanti you akan buatlah pack of metal apa magnesium dengan zinc ke zinc dengan copper ke magnesium dengan copper ke and then you akan record voltage and then you akan tentukan siapa akan jadi anode Siapa akan jadi? Ketot Based on pair of matter you buat Okay, ini eksperimen kita akan buat naik sekolah nantilah Okay, this is the task Task one Okay, just jawab je soalan ni Okay, task 2. Okay, task 2 berbeza sikit Okay, dia dah bagi equation Dia dah bagi dah ion atom uh, uh Elektron apa ni Dia punya reactant apa okay, your task ni dia dah bagi send notation. Jadi you kena refer lah standard electrode potential untuk cari dia punya nilai E not cell. Tetapi cikgu tak nak. You cari E not cell saja cikgu nak you buat macam ni. Dalam bentuk table you decide electrode ah uh, enak siapa ketok siapa uh, bagi tahu reason buat macam ni sebiji okey menggunakan ha uh, reactor yang dia bagi di sini okey alright and then you kiralah berapa dia punya nilai inox cell uh, boleh kira kan tadi kan Ha, kira tu guna calculation tadi lah yang rumus tadi okey and task 3 ha, ada lagi dalam modul A plus muka surat 21 sampai 26 1.2 dengan 1.3 alright that's all see you again thank you bye